Hari ini saya hadir ke sebuah protes. Betul lah ini protes ah. Ataupun serahan event serahan memorandum. Perkara ini dibangkitkan oleh Persatuan-Persatuan Pasar Borong dah lama dah, bukan satu perkara yang baru. Dan saya pun telah bermula perbincangan saya bersama-sama dengan semua pihak termasuk DBKL, Datuk Bandar, pejabat setiausaha politik Perdana Menteri dan sebagainya. Dan saya setuju dan sokong memorandum ataupun pandangan Persatuan-Persatuan Penduduk di mana semak sebelum ada apa-apa pembangunan. Kalau kita tengok sejarah Pasar Borong ni dah 27 tahun dan mereka yang berniaga sini pun pengalaman yang tinggi dan perlulah apa-apa pemaju nak ingin membangunkan atau memberi cadangan kepada kerajaan untuk membangunkan sesuatu tempat, perlulah engage ataupun berjumpa dengan orang-orang ataupun peniaga-peniaga mendapat pandangan. Tapi di sini perkara yang berlaku adalah terbalik. Selaku ahli parlimen pun saya tidak tahu berkaitan dengan pembangunan ini. Tidak dimaklum oleh mana-mana pihak. Hanya daripada persatuan-persatuan di Pasar Borong. Dan saya juga pada awalnya tidak menyokong pembangunan Pasar Borong sebab baru ekonomi tengah pulih. Dan saya pun tidak tahu rancangan pembangunan ini. 3 bulan lalu ada sesi libat urus bersama pemaju dengan peniaga. Saya pun tak tahu, saya dijemput oleh peniaga. Saya pun pergilah. Saya pun hadirkan diri dan saya nampak apa rancangan mereka. Tapi secara terperinci memang peniaga-peniaga ataupun persatuan yang mewakili peniaga-peniaga itu tidak menyokong pembangunan tersebut. Dan saya minta pihak DBKL ataupun Datuk Bandar jumpa dengan peniaga-peniaga Pasar Borong ataupun persatuan-persatuan di sini untuk bincang balik, semak balik. Baru kita ada satu hala tuju yang sama bersama-sama dengan pembangunan. Seperti mana tadi MC bagi tahu, mereka tidak menghalang pembangunan tapi caranya tak betul. Tanpa penglibatan peniaga-peniaga ataupun persatuan, apa mereka nak membangunkan tanpa pengetahuan mereka atau tanpa pandangan mereka.